الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإسان إلى يوم الدين أما بعد. Tuan-tuan perempuan, rahimani wa rahimakumullah, kita malam ini mengucapkan banyak-banyak uh, rasa syukur kita kepada Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah kerana memberikan keizinan kepada kita, Allah memberikan kita peluang sekali lagi, Allah memberikan kita rahman, Allah memberikan kita hidayah tu taufiq untuk kita sama-sama uh, membuat ulang kaji surah-surah di dalam Al-Quran yang mana kita akan mengulang kaji suratun namli. Uh, An-namlu adalah merujuk kepada semut. Semut. Jadi malam ni kita akan merungkaikan tentang uh, justifikasi surah ini dinamakan sebagai surah semut. Ya, yeah, sedangkan dalam surah tersebut, ada maklumat yang panjang tentang Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu Kenapa surah ini tidak dinamakan dengan surah Sulaiman? Baik, kita akan rungkaikan persoalan tersebut insya-Allah sebentar lagi yang pasti uh, ikuti sesi ulang kaji ini sehingga penghujungnya. Tuan-tuan, ya Allah rahmati lagi Allah kasih sekalian Surah An-Naml ini surah yang ia berada pada dua juzuk. merangkumi dua juzuk yang mana surah An-Naml ini ayatnya berjumlah 93 ayat. 93 ayat dipecahkan kepada dua bahagian iaitu ayat nombor 1 sampai 59 Berada pada juzuk yang ke-19 Manakala selebihnya Iaitu bermula ayat nombor 56 sampai 93 Ia berada pada juzuk yang ke-20 Ini bermakna selesai kita membuat ulang kaji surah An-Namli ini Maka kita sudah pun sampai kepada uh, berada pada juzuk yang ke-20. Alhamdulillah. Semua ini adalah kurniaan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah tidak izinkan, sudah pasti kita tak akan dapat membuat ulang kaji uh, persediaan kita untuk menyambut bulan Ramadan, bulan Al-Quran. Baik, tuan-tuan. Kita kembali kepada perbincangannya adalah Okey, surah semut ini ada juga ataupun nama-nama lain yang popular adalah surah Sulaiman. Okey, ada surah-surah ni memang dikaitkan juga dengan kisah para nabi. Kalau surah yang ada nama para nabi tu kita tak nafikan. Hmm. Tapi ada surah yang di sebalik nama surah tu dikaitkan dengan surah, dengan para nabi. Contoh kalau macam surah Taha disebut juga dengan nama surah nabi surah Musa sebab apa sebab ayat yang paling panjang memperincikan tentang kisah Nabi Musa dekat surah Taha manakala surah semut ini juga dinamakan sebagai surah Sulaiman kenapa para ulama menamakan surah ini juga sebagai surah Sulaiman Dan kerana okey dalam surah semut ini ada lebih kurang ya uh, ayatnya sangat panjang bermula ayat nombor 15 sehingga 44 kisah nabi allah sulaiman bersama dengan kisah bapanya iaitu nabi allah Dawud alaihi salatu wasalam jadi itu adalah justifikasi kenapa surah ini dinamakan juga dengan surah sulaiman alaihi salam tetapi nama yang diberikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada wahyu surah ini dikenali dengan surah an-namlu iaitu surah semut okey kenapa Allah memilih untuk dijadikan surah ini tentang surah semut berbanding surah nabi Al surah sulaiman Okey, kita akan sebut nanti beberapa uh, apa justifikasinya. Jadi, kita kena dapatkan terlebih dahulu di manakah ayat dalam surah semut ini ada menyebutkan tentang an-namlu iaitu tentang semut-semut. Okey, setelah kita jumpa ayat itu, uh, kemudian kita akan Uh, ambil sedikit waktu untuk baca ayat itu lepas tu kita akan uh, buat kita dapatkan sedikit perincian tentang ayat yang ada menyebutkan tentang semut yang menjadi kepada sumber surah itu dinamakan jadi daripada 93 ayat itu rupa-rupanya kisah semut ataupun ayat yang ada menyebut kalimah semut an-namlu ia berada pada ayat yang ke-18 jadi tuan-tuan sahabat-sahabat kena buka ayat yang ke-18 surah semut untuk kita ikuti perbincangan tentang kenapa dengan semut itu ada apa dengan semut itu sehingga ia dijadikan sebagai nama surah. Ke okay, ayat 18 Allah Subhanahu wa taala berfirman, baik, tuan-tuan tidak ada ya dalam mana-mana surah yang lain uh, di dalam al-Quran yang Allah menyebutkan tentang uh, surah uh, menyebut tentang an-namlu semut melainkan Allah menyebutkan uh, perkataan ini kalimah an-namlu hanya di dalam surah An-Naml. tidak ada surah lain di tempat lain yang ada menyebut tentang an namlu Baik, tuan-tuan, Allah Ta'ala berfirman, A'udhu Billahi Minash Shaitan Hatta Iza Atau Ala Wadin Namli. Okay. Hingga apabila Nabi Allah Sulaiman bersama dengan tentera-tenteranya sampai ke satu wadi, ke satu lembah, lembah siapa? An-Namli, iaitu lembah semut. Qalat namlatun. Okey, berkatalah seekor semut betina. Namlah ni merujuk kepada pemaisuri bagi semut-semut itu. So, Ratu semut tu, dia berkata. Okay, apa pun Nabi Sulaiman, dia sampai dekat lembah semut. Maka ratu semut itu, dia berkata kepada siapa? Dia kata, Ya Ayuhan Namlu. Dia kata, Wahai sekalian semut-semut. Dia kata, Udukhulu masakinakum. Masuklah kamu semua ke dalam sarang-sarang kamu supaya la htiman sulaimanu wa junuduhu wahum la yash'urun okey kenapa kalian semua kena masuk ke dalam sarang kalian kata ratu semua itu supaya sulaiman dan tenteranya tidak memijak dan membinasakan kamu sedangkan mereka tidak menyedari bahawa yang mereka sedang lalu itu, yang mereka nak berjalan itu, mereka berada di kawasan perkampungan okay, lembah semut. Okay. Ayat nombor 18. Ayat nombor 18 ni, satu-satunya ayat dalam surah Al-Namlu Allah menyebut tentang semut mesti kita akan bertanya-tanya kan. Kita mesti tertanya-tanya juga. Kenapa pendek berbenar ayatnya? Betul tak? Ayatnya satu je. Cerita tentang semut tu sehingga dijadikan surah itu dengan surah semut. Apa sebenarnya keistimewaan yang kita boleh yang boleh yang boleh kita yang boleh kita dapat daripada satu ayat sahaja tentang lembah semut dan ratu semut tu. Apa sebenarnya yang uniknya pada semut itu sehingga Allah meletakkan ia sebagai nama surah iaitu surah semut. Baik. Untuk dapatkan jawapan dia ataupun nanti kita boleh kongsikan jawapannya untuk sama kita bincangkan insya-Allah sebentar lagi kita akan lihat apakah relevannya ataupun munasabahnya okey uh, penyebut uh, kisah semut ini sehingga menjadi salah satu nama surah baik tuan-tuan saya nak kita semua uh, teruskan uh, membincangkan maqsad ataupun objektif surah semut ini Okay, daripada kita dapat belajar tentang nama surah kita tahu sumber ayat dalam surah tersebut berkenaan dengan nama surah maka mari kita membincangkan pula tentang apakah objektif tujuan surah semut ini diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey 93 ayat itu dapat dibuat rumusan. Okey, surah semut ini tujuannya adalah untuk Allah nak menyeru kita semua. Okay? Menyeru umat Nabi SAW. Menyeru manusia. Okay, supaya apa? Supaya beriman. Maknanya, daripada kisah semut tadi, keseluruhan ayat-ayat dalam surah semut ini, maka rumusannya surah itu tujuan utama adalah untuk mengajak manusia beriman kepada Allah. Uh, mengajak manusia kepada apa? Mengisahkan Allah. Okey, apa perkaitan uh, ajakkan kepada mengisahkan Allah, beriman dengan Allah yang sebenar-benarnya dengan kisah semut tu? Dengan nama surah semut tu? Okey, tuan-tuan. Kalau kita perhatikan ayat nombor Uh, kita pun tak tahu sebenarnya, betul tak? Kalau Allah tidak datangkan ayat nombor 18, kalau Allah tidak ceritakan kepada kita rupa-rupanya yang kawal, yang penting bagi lembah semut ni rupanya adalah adanya rah, ratu semut tu. Betul tak? Semut ni dia kecil sangat. Kita pun, kita pun kadang-kadang tak nampak ada semut. Sebab semua ni satu binatang yang sangat kecil. Walaupun dia kecil-kecil dia, kalau kita baca nombor 18 tadi, hebat tak? Uh, mereka ada, mereka ada ketua dia sendiri. Lepas tu ketua tu memberikan arahan. Lepas tu ketua itu jaga keselamatan anak buah dia. Jadi kita dapat belajar tentang uh, alam haiwan. Ha, tentang alam semut Jadi semut ni Dia boleh berkata-kata Sesama mereka tu Itulah sebenarnya Menunjukkan kepada Kehebatan Allah ha, Menunjuk kepada kekuasaan Allah Jadi Apabila kita rasa macam Ush takjubnya tentang, tentang kisah ratu semut Dengan semut-semut yang lain ni Maka sebenarnya Ia akan membawa kepada Takjub kepada pencipta semut tu, kepada yang memberikan semut itu boleh berkata-kata sesama sendiri. Ha, maknanya semut ni dia boleh faham apa semut ni kata sesama mereka. Ha, jadi alam semut ni merupakan tanda di antara banyak tanda yang menunjukkan Allah ini berkuasa. Allah je yang boleh buat macam tu. Maka kalau Allah sahaja yang mampu menjadikan semut ini ada keteraturannya, sistematiknya, maka hujungnya akan membawa kepada mengisahkan Allah Azza wa Jalla. Sebab itu para ulama ketika mana mereka membuat rumusan surah ini tujuannya Allah nak mengajak kita kepada beriman kepada Allah. Jadi cara nak beriman kepada Allah kena memperakui kebesaran Allah, kehebatan Allah, kekuasaan Allah. Maka satu contoh kekuasaan Allah itu ada pada kisah semut ayat nombor 18. Okey, saya harap tuan-tuan jelas tentang maklumat ini. Ia sama, ia sama macam waktu kita belajar surah An-Nahl. Masih ingat? boto kita belajar surah lebah macam mana lebah ni dia buat sarang dia Allah telah mengurniakan kepada mereka ilham tapi dekat lebah ni eh dekat semut ni kita tak jumpa pula ayat yang tuan kata kami telah mengilhamkan kepada semut betul tak kalau macam lebah dia tidak bergerak sendiri pergi bina sarang tu dia bina sarang dekat gunung ganang dekat pokok-pokok ke dekat tempat orang buat rumah lebah tu ia dia buat macam tu setelah Allah mengilhamkan mereka Allah beri wahyu kepada mereka tapi semut tak kenapa maknanya maknanya kita boleh kata kefahaman maksudnya Allah telah Allah telah jadi kesemut ni memang macam tu hebat dia ha, berbanding dengan lebah. Kali lebah tu kan kita belajar sebelum ni kan. Allah perintah kepada mereka. Yang ini Allah tak perintah pun. Kita tak jumpa pun ayat yang tu kata kami telah perintahkan kepada ratu semut tu supaya ajak anak-anak buah dia masuk sarang. Tak ada. Ini menunjukkan bahawa ratu semut itu dia faham tentang Nabi Sulaiman, tentang tentera-tentera Nabi Sulaiman. Jadi kita rasa oh takjubnya. Ha, itulah apabila kita mula uh, merasa takjub dengan kisah semua itu itulah yang membawa kepada mengisahkan Allah azza wajalla. Okey, tapi tuan-tuan, tujuan surah semua ini bukan semata-mata untuk mengisahkan Allah. Tetapi surah semua ini juga ia mengajak kepada kita supaya menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Lebih kurang tujuan surah semut ni dia lebih kurang sama macam surah lebah. Sama je tujuan dia. Cuma cuma surah lebah angle-nya lebih banyak merujuk kepada nikmat-nikmat. macam tu. Tapi dekat surah lebah ni, Anglenya adalah menunjukkan kepada ketermadunan, ketermadunan tu, Hadarah tu. tu, merujuk kepada ketermadunan. Sebab itu Allah letakkan kisah semua itu bersama dengan kisah Nabi Sulaiman. Aa, Allah letakkan kisahnya di di situ. Aa, tapi kalau kisah lebah, surah lebah, Allah letakkan kisah siapa, Nabi Ibrahim dalam tu. Ya, sebab Nabi Ibrahim orang yang memang terkenal orang yang banyak bersyukur. Ha, jadi ada ada persamaan kedua-dua surah surah lebah dengan surah semut iaitu dua dua surah ini mengajak kepada objektifnya apa? Mengesakan Allah dan jadi orang yang bersyukur. Ha, tapi bezanya bezanya pada spesifik perbincangan dia. Ha, jadi surah semut ni banyak merujuk kepada kata madunan merujuk kepada uh, apa keteraturan sebab tu dikaitkan dengan Nabi Allah Sulaiman. Baik, tuan-tuan, lafaz rahimani -tuan, wa rahimakumullah disebabkan surah semut ini adanya kisah Nabi Allah Sulaiman, maka Allah maka para ulama pun kata surah ini juga surah yang mengajak kepada bersyukur. Rupa-rupanya Nabi Sulaiman juga adalah seorang Rasul yang terkenal dengan rasa syukurnya. Bukan hanya karakter syukur itu ada pada Nabi Ibrahim tak ada, ha, tetapi ada juga pada Nabi Allah Sulaiman. Ada perkaitan tak Nabi Sulaiman dengan Nabi Ibrahim? Ada perkaitan tak agak-agak? Adalah perkaitannya sebab sebab Nabi Sulaiman adalah Nabi Bani Israel. Jadi Nabi Sulaiman ni sebenarnya ada hubungan nasab dengan Nabi dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan anaknya ada Ishaq. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu hubungan Nabi Ibrahim dengan Nabi Sulaiman, maka kena kembali mengingati ulang kaji surah Ibrahim. Ingat balik surah Ibrahim. Okey. Jadi kita nampak memang eh, memang padan, memang sesuai sangat. Okey, objektif surah semut ini dengan surah lebah tu. Okey, untuk kita dapatkan bukti Nabi Sulaiman ini juga seorang Rasul yang bersyukur, maka kita kena cari ayat. Ayat dalam surah uh, dalam surah semut ni tentang Nabi Allah Sulaiman itu bersyukur. Baik, sebelum itu tuan-tuan, kita kena dapatkan terlebih dahulu juga di manakah ayat dalam surah Semut ini ada menyebut tentang Nabi Allah Sulaiman? Okey, buat pengetahuan kepada perempuan ya. Dalam surah Semut ni sebenarnya ada lima kisah nabi yang berada dalam surah Semut ini. Nabi pertama adalah Nabi Musa. Kita boleh tengok ayat nombor tujuh sampai ayat nombor empat belas. Lepas ayat empat belas, iaitu ayat nombor lima belas, sampai ayat 44 Allah ceritakan kisah Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Ayat 45 sampai 53 barulah kita temukan kisah Nabi Allah Saleh alaihi salatu wassalam. Kemudian kisah nabi yang terakhir adalah kisah Nabi Allah Lut. Ayat 54 sampai 58. Ini bermakna kalau kita membuat perbandingan antara kisah Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Saleh dengan Nabi Lut, maka kita akan dapati kisah yang paling panjang di antara lima Nabi itu, lima Rasul itu, lima Nabi dan Rasul itu, maka kisah Sulaiman lah yang lebih mendominasi ayat-ayatnya dalam surah semua. Jadi, setelah kita tahu ayat berapa ada cerita pasal Nabi Allah Daud dengan Nabi Allah Sulaiman, Kenapa Allah padankan? Sebab tu kita kata tadi. Semua orang tahu. Kalau sebut kisah Nabi Daud, kisah Nabi Sulaiman, kedua-dua anak beranak ni terkenal dengan raja. Betul tak? Terkenal dengan kepimpinan. Terkenal dengan ketermadunan. Nabi Daud seorang tentera. Hebat. Nabi Sulaiman juga ada tentera yang ramah. Hebat. Okay. Jadi, kita kena cari. Uh, ayat tentang kisah Nabi Sulaiman. Jadi kita cari ayat dia, kita kena terus pergi dekat ayat nombor 15. Ha, uh, kis, semut tu semut tu ayat nombor 18 kisah Nabi Sulaiman tu ayat nombor 15 okay, ayat nombor 15 permulaan kisah maksudnya ayat yang ayat yang kisah Nabi Sulaiman ni kita kedapati ayat tu menunjuk kepada syukur tau merujuk kepada orang yang bersyukur tengok bunyi ayat dia macam mana wa laqad atayna dauda wa sulaymana ilma wa qala wa qala alhamdulillah tengok Allah telah mengurniakan kepada Nabi Daud dan Nabi Sulaiman ilmu masing-masing ada ilmunya okey kedua-dua anak beranak ni Daud dan Sulaiman ni mereka kata apa alhamdulillah alhamdulillahil fadzalana ala kafirim mim ibadihi daripada ayat dalam ayat ini pun sudah memberikan kita isyarat rupanya Nabi Sulaiman dan Nabi Daud itu adalah hamba Allah yang mengucapkan alhamdulillah jadi ucapan alhamdulillah ni adalah ucapan syukur okey kemudian kita kena baca lagi ayat nombor okay, kita terus pergi kepada ayat nombor 99 ayat 919 no. setelah nabi Allah Sulaiman boleh dengar ratu semut tu perintahkan anak buah dia masuk sarang tu nabi Sulaiman pun mengucapkan doa rasa syukur sebab itu kalau tuan-tuan nak amalkan doa doa itu berkaitan dengan doa untuk jadikan kita orang yang banyak bersyukur kenang nikmat Tuhan maka boleh amalkan doa ayat 19 surah Sulaiman yang berkaitan dengan doa Nabi Allah Sulaiman. Jadi Nabi Allah Sulaiman ni setelah dia dengar Ratu Semut tu berkata, dia tersenyum lebar dia. Fatabassama dahikan. Nabi Sulaiman ni dia dia tersenyum sambil dia ketawa. Sebab dia seorang je boleh dengar Ratu Semut tu cakap. Uh, tetapi Nabi Sulaiman bukan dia bangga uh, bukan dia ialah bukan dia sombong jadi takbur tapi lepas dia boleh dengar tu nikmat Allah bagi kepada dia tu maka dia pun kata rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya ah tengok Nabi Allah Sulaiman ni dia kata Ya Allah, Ya Tuhanku yang telah menciptakan aku, menjaga aku, menguruskan aku. Dia kata, ilhamkanlah aku supaya aku tetap menjadi hamba yang mensyukuri nikmat yang engkau kuniakan kepada aku dan kepada kedua ibu bapa. Jadi ayat 19 ini sangat jelas menunjukkan rasa syukur Nabi Allah Sulaiman kepada Allah. Jadi para ulama' letakkan surah An-Namlu ini kepada mengesahkan Allah dan mengajak kita semua supaya menjadi hamba yang bersyukur. Okay, kerana wujudnya watak Nabi Sulaiman yang merujukkan rasa syukur. Okay, tengok satu lagi ayat. kita tengok satu lagi ayat. Ayat nombor empat puluh. Uh, ayat nombor 40 ini ayat hujung-hujung jugalah okey kita akan nemukan nabi Allah Sulaiman dia berkata uh, dia kata apa ini ayat 40 ni ayat yang tentang burung ulkhud uh, tentang apa uh, tentang kejap ya Uh, Uh, ayat nombor empat puluh. Ya. Ayat nombor empat puluh kita tahu kan. Nabi Allah Sulaiman pun boleh berbicara dengan burung ot-ot. Betul tak? Lepas tu Nabi Allah Sulaiman kan ia boleh uh, apa memerintahkan para jin. Lepas tu ada tentera Nabi Allah Sulaiman ni orang yang boleh bawa apa uh, apa uh, apa ni arasnya Uh, Bilqis tu, arafnya ratu apa apa ratu Sabak tu. Jadi Nabi Allah Sulaiman ni setelah Allah bagi dia macam-macam dia cakap dekat ayat 40. Dia kata apa? Hadza min fadli rabbi. Dia kata ini adalah kurniaan Tuhanku. Allah bagi aku ni macam-macam ni sampai boleh bawa ratu istana ratu Sabak dalam sekelip mata. Dia kata apa? Liya beluani uh, uh, Dia kata adalah Allah Taala nak uji aku. Uh. Ayat dia ashkuru am akfur. Nabi Allah Sulaiman ni kata ya Allah, engkau telah bagi aku macam-macam ya Allah. Kan? Adakah ini, adakah ini sebenarnya engkau nak menguji aku sama aku sama ada aku nak jadi orang yang bersyukuri ke aku nak jadi orang yang mengkufuri nikmat. Jadi ayat-ayat tentang Nabi Allah Sulaiman ni rupa-rupanya kita jangan hanya nampak kepada kehebatan Sulaiman tu. Oh, ada jin ipritnya, ada tentera burung nya, boleh dengar suara semutnya. Jangan tengok eh, jangan tengok sudut tu saja. Kena dihabiskan rupa-rupanya hebatnya Nabi Sulaiman. Ni bukan kerana dia, tetapi adalah pemberian dari apa? Dari Allah. Samalah macam pemberian yang Allah bagi kepada kepandaian ratu semut tadi tu ha. Jadi dua-dua watak ni ratu semut itu ke Nabi Sulaiman ke ini ini ke ia berpunca daripada kurniaan Allah. Ha, kita jangan kita jangan memandang hebat kepada makhluk tetapi kita kena memandang hebat kepada siapakah yang memberikan kehebatan itu pada makhluk itu. Ha, jadi jawapannya adalah Allah. Jadi daripada cerita-cerita itu Maka kesimpulannya surah ini mengajak kita kepada mengesakan Allah. Mengesakan Allah ini dapat ditunjukkan dengan kita menunjukkan rasa syukur, kita beriman kepada Allah waazza wa jalla. Dan untuk kuatkan lagi tujuan surah ini ada kaitan dengan mengesakan Allah. okay, menunggalkan Allah maka surah semut ini ada keunikan ayat dia maksudnya begini dekat surah semut ni tuan-tuan akan temukan ya ada lima kali ada lima kali ungkapan ayat-ayat dia berbunyi macam ni ayat dia berbentuk soalan yang Allah bertanya a ilahun ma'allah okay, soalan dia Ha, dia punya ayat dia macam ni ayat dia berbunyi ila ha, ayat ni dia bentuk soalan Allah tanya adakah sebarang tuhan lain bersama sama Allah maksud ha, so Allah Taala sebenarnya dia bertanya Kerana Allah nak bantah Allah nak menolak siapa-siapa yang kata ada makhluk lain pun jadi ada dia pun jadi tuhan Allah nak membantah kalau ada siapa-siapa yang kata ada makhluk lain, ada kuasa macam Tuhan. Diulang pertanyaan itu sebanyak lima kali. A ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah. Tidak ada Allah ulang dalam mana-mana surah. Sebanyak surah semut. Kenapa? Ha, kerana dekat soalan itu mengajak kepada menolak kepercayaan yang menganggap ada makhluk yang berkuasa macam Tuhan. Nak tahu lima kali itu dekat ayat nombor berapa? Ayat 60, 61, 62, 63, 64. Ingat je. 60, 61, 62, 63, 64. Cari ayat tu supaya tuan-tuan dapat menghubung kaitkan kenapa persoalan itu diletakkan banyak kali dalam surah semut apa perkaitan dengan semut tu dan apa perkaitan dengan kisah Nabi Allah Sulaiman mesti ada sebab dia Allah itu kan alaihissallahu bi'ahkamil hakimin bukankah Allah itu adalah seorang yang maha hikmah Okay. Sudah pasti ada keserasian munasabah ni. Sebab apa? Kan kita sebut tadi. Betul tak? Hanya Allah sahaja yang berkuasa. Yang boleh menjadikan semut-semut ini. Dia pandai. Dia tahu nak menguruskan anak buahnya. Semut-semut ni juga dia boleh tahu tentang perkara yang bahaya. Kalau tak masuk sarang, nanti kena pijak. Kena pijak dengan tentera Sulaiman. Macam mana semut boleh boleh tahu macam tu ya sedangkan mereka ni makhluk yang sangat kecil Jawabannya kembali kepada Allah lah Allah lah yang buat macam tu jadi ada kemakhluk makhluk lain yang boleh buat seperti mana Allah buat jawapannya tidak ada sebab itu dia ulang sebanyak lima kali a ilahun ma Allah a ilahun ma Allah apa pula perkaitan a ilahun ma Allah dengan kisah Nabi Sulaiman Ha, ingat tak tadi Nabi Sulaiman kan dia telah memperakui betul tak dia memperakui apa ilmu yang dia ada Nabi Sulaiman ni dia ada ilmu banyak dia tahu ilmu semut dia tahu ilmu burung dia tahu macam-macam ilmu tapi dia tetap memperakui bahawa ia adalah kurnian Tuhan Sebab tu dia kata alhamdulillah segala puji bagi Allah ha, kan Nabi Allah Sulaiman dia menyebut Setelah dia boleh mendatangkan ratu sahabat punya Haras dia Saya memang kata apa Hazamin fadhi rabbi Jadi Surah ini Surah yang mengajak kepada Mengisahkan Allah Cara nak mengisahkan Allah tu Adalah dengan jalan Bersyukur kepada Allah Bersyukur kepada Allah ni Apa dia yang paling besar sekali yang saya syukur Jangan syirikan Allah lah Okey, jelas salam mubarak rahimani wa rahimakumullah. semoga moga masuk juzuk yang ke-20 kita dapat merasai kejuban kehebatan Allah Subhanahu wa taala yang membawa kepada kita mengisahkan Allah Subhanahu wa taala bukan bukan kita kata semut tu kecil tak ada ketamadunannya tidak oh, tetapi hebatnya semua yang kecil itu kita tengok semua ingat tentang kebesaran Allah ya ingat surah ini mengajak kepada mengisahkan Allah Subhanahu wa taala wallahu ta'ala alam itulah ringkasan eh, perbahasan untuk surah an moga-moga ulang kaji pada malam ni dapat memberikan kita sebesar sedikit apa rasa seronok nanti dalam bulan Ramadan buat tadarus sampai surah an-namal kita mungkin boleh ingat kembali mungkin kita boleh cerita dekat kawan-kawan tadarus kita kan oh sebelum kita nak sambung saya nak cerita sikitlah lah ha, tentang nama surah dan tujuan surah moga-moga Ramadan kali ini kita dapat lalui dalam keadaan yang sangat sangat menyeronokkan moga-moga Ramadan kali ini adalah Ramadan yang terbaik yang kita dapat lalui sepanjang kita mendekatkan diri kita kepada Allah melalui memperbanyakkan membaca ayat-ayat Al-Quranul Karim. Ha, Tuan-tuan, kenapa kita buat ulang kaji? Kerana bulan Ramadhan ni bulan yang kita dituntut untuk membanyakkan baca ayat Quran. Banyakkan baca. Okey? Tetapi kita tak cukup masa untuk kita nak tadabur. Jadi sesi ulang kaji yang kita buat sebelum Ramadhan ini adalah persediaan untuk memasuki sesi uh, tilawatul quran Tadarus al-quranul karim wallahu taala alam ada sebarang persoalan sebelum kita tamatkan sesi ulang kaji kita pada malam ini moga-moga uh, kalau tak dapat banyak dapat sedikit maklumat pun sudah memadai kepada kita okey ada pertanyaan ke ada soalan ke yang ikut di di, di Zoom ada soalan ke? Ha, di Zoom tak dekat ruangan chat tak ada ustaz, dekat FB tak ustaz. ada. Okey, yang dekat FB page Malaysian Tadabbur Academy? Ah ha, tak ada juga ustaz. Okey. Alhamdulillah. Okey, kalau begitu tiada ucapan yang layak kita panjatkan, kita ucapkan kepada Allah melainkan kita memperbanyakkan Alhamdulillah ya segala puji bagi Allah dengan rahmat Allah kita sudah sampai kepada juzuk yang ke-20 tetapi belum habis lagi sebab juzuk 20 ni ada lagi beberapa surah. Insya-Allah esok Jumaat. Ya Jumaat minggu pertama bagi bulan yang ke bagi bulan uh, bagi bulan ni berapa bulan bulan 3 kan. Uh, bagi bulan 3 kita akan uh, buat ulang kaji esok pagi uh, surah al eh surah al qasas dengan surah apa surah al ankabut uh, Kita akan belajar pula surah kisah kisah dan surah lebah, uh, surah lebah dengan surah kisah kisah. Baik semoga kita dapat banyak manfaat. Semoga Allah memberkati sesi ulang kaji kita pada malam ni Semoga Allah apa menjadikan usaha kita ini sebagai salah satu amal soleh yang boleh uh, meningkatkan okay, kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa dah tak ada apa-apa yang saya kongsikan jadi kita tangguhkanlah pengisian pada malam ni insya-Allah besok pagi kita akan buat ulang kaji surah yang berikutnya untuk kita tamatkan juzuk yang ke-20. Aku lukul hadha wa astagfirullahaladzim wa bila tafirai alaikum warahmatullahi wabarakatuh.